the truth. Welcome to Mobile Legends. You have slain an enemy. You have been slain. Oh, sial. Tak kasih tahu nak serang tu. Wah, double kill pun boleh kan. Mega kill! Oh! Asal letak yang lain gila! Alamak! Unstoppable! Bon boleh! Run bitch! Ah, tak boleh lari. Sial. 8 kill, 3 mati. Boleh lah, boleh tahan lah. Fuck this shit, I'm out. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been slain. Killing spree. Turret has been destroyed. Kalah ni. Apa team aku buat pun aku tak tahulah. Aku je paling tinggi 11k. Yang lain semua 3 ke bawah. Macam sial. You have slain an enemy. Sedih gila. What the hell? Bongok. Mati sama sendiri. Aku bunuh dia, dia bunuh aku. Pandai. Boleh pun boleh. Gila lah. Sikit ke nyawa dia tu. Berani tu dia orang, dia orang lawan dia orang. Kalah lah ni. Team aku buat apa pun tak tahu. Tengok ah. Dia orang mati 5 6 4 3. Kill orang 3 4 3 3. Aku seorang yang 13 mentak ah. Double kill. Yeah, mungkin aku dapat MVP sebab dia orang ni buat apa tu? Dia orang buat apa? Serius, dia orang ni buat apa? Double kill lagi. Oh, boleh serang terus lah. Tak nak, tak nak ni lah. Serang terus, serang terus. Serang terus. Wiped out. Pecahkan telur tu sikit lagi tu. Ah, pecahkan, pecahkan. Alamak, seorang dah spawn. Cantik, menang. Yeay, menang. Nasib baik semua, semua orang dah mati tu. MVP. Bagus, dua orang pergi jungle, kepala bana. Malaysia lawan Indo lagi, kalah lagi. Welcome to Mobile Legends. Alamak, ada seorang idol pula. Jahanam lah dia tu. Woi, sampai dua ekor mana Cido. Mati kau. Haha, kena main. Bodoh noob. Noob gila dia tu. Hahaha. Rabak. Rabak. Itulah. Bajet nak kill orang awal-awal tu makan dia kan. Main dekat tower pula. Kena main dia tu. Kena main. Our inhibitor turret is under attack. I will drive away.
Haha, main gi kat tower. One more, one more. Lai ah, lai ah. Main geli-geli pula dia orang ni. Oh, dia ni main geli-geli pula. Mati kau. Tu makan dia, main geli-geli kan. Lai ah. Korang semua buat berani doh. Nak main geli-geli ingat. Sedih. Sedih kau. 2 lawan 3 pun tak boleh pergi. Pergi jahanam lah. Bongoklah ni. Lawan belakang tower memang mati lah. Ya. Come on guys. Come back. Come back. Apa yang susah gila. Alamak. Pulau orang suruh farm tak nak. Bajet nak pergi jungle lah bagai kan. Awal-awal bajet nak pergi jungle. Apa korang buat? Alamak. Korang buat apa kat bawah tu doh? Alamak. Semua give up. Bodoh lah. Bodoh punya team. Malaysia mudah putus asa. Sial lah. Ulah pasal kan. Boleh dia pergi bantai give up. Shit, tak sempat lari. Triple kill pun triple kill lah. Aku seorang je tengah lead aku punya team tu. Aku dengan Panda. Panda tu pun dia usaha juga kalau walaupun dia satu kill 7 mati tu. Tapi team aku semua satu kill. Paling sial. Ni buat apa ni 3 ekor ni? Nak kena macam mana nak report tu? Alah, bodoh tu. Report, report, report. Dia nak report eh. Dah dah report dah 3-3 ekor. Bongok betul. Malaysia lawan Indo lagi. Malaysia dengan Indo je ke yang paling banyak main Mobile Legend? Thailand semua tak ada eh. Nampak sangat Malaysia dengan Indo je yang sengkit nak beli komputer. Tak ada duit nak beli komputer. Hanya mampu beli handphone je nak layan Mobile Legend kan. Semua kaya-kaya semua dah beli PC bagai lah. Nak main game PUBG bagai. Welcome to Mobile Legend. So love me. Oh, ramai ramai. Korang buat apa gila? Belahlah. Our turret is under attack. Gila susah doh. Tak gila nyawa dia sial. So aku feeding ni. Alamak. Aku seorang je mati. So love me like you do. La la me like you do. Dia ingat nyawa aku sikit kot yang dia boleh pergi bantai attack aku. Bongok gila dia ni tu. Hai, semua orang dah masuk. Dah mana fair tu, aku tak masuk lagi. Slack lu, main geli-geli tu. Alamak. Apa dia ni buat tu? Lantak lah. Nak pecah mentawa tu. Dah, okay, menang. Yeay, menang. Finally, menang juga akhirnya tu. Battle grade silver. Pun boleh. Tak dapat MVP pun takpelah. Asal tak boleh klik? Klik lah. Klik! Dia tak bagi aku pilih doh karakter tu. Sial gila. Asal tak boleh pilih doh? Karakter yang pusing-pusing tu, yang gemuk tu. Perempuan. Supporter, supporter, supporter. Alamak, sampai 4 supporter satu tanker. Mantap lah kan. Mobile Legends. Gila sial. Semak lah yang sebelah tu. Sama-sama mati pun boleh. Shut down.
Thanks dude. Gila ah. Member-member aku terbaik ah. Boleh pula dia orang tolong aku kan last minute. Gila terbaik tu. Killing spree. Tadi dia orang bully kan. Ni padan ke kau? Your team destroyed a turret. An ally has been slain. You have slain. Gila ah. 6 kill, 2 mati. Killing spree. Run. Unstoppable! Lami geli-geli lu. What lag, what pay lu. Oh, mati. Tak ada nak geli-geli dah mati tu. Serius gila. Aku dah dapat 1 subscriber. Oh, congratulations guys. Congratulate to me guys. Congratulate. Cewa. Terima kasih banyak-banyak tu. Serius ke 100? Sekejap. Let me see. Yay, menang. Dah 1 ke? Oh, yeah, man. Oh, yeah. Tu, nampak 100. 100 subscriber. I really appreciate it guys. Thank you for the subscriber. Dah 100 dah lah. Aku tengok tu. Nampak. 100. Tak tahulah korang nak unsubscribe balik ke apa kan. Sial juga lah kalau korang unsubscribe balik kan. Cilaka tu. Tak ada aku dah. Okay, aku 10 kill 3 mati. Mantap lah. Nampak tu 10 kill 3 mati. MVP pula tu kan. Malaysia lawan Endon lagi. Tak ada ke Malaysia lawan Malaysia? Asyik lawan dengan country je. Nak lawan juga sama country kan. Welcome to Mobile Legends. First blood. Oh, bang. Balik, kau buat apa? Balik. Bahaya doh. Tak apa, dapat 1 kill pun jadilah kan. Kita patah balik semua. Apa kata kita troll newbies? Silaka kau. Kau lah punca dia kan. Kau lah punca unsub. Dia orang semua unsub. Cilaka tu. Tak ada aku tau. Haha. 3 kill tu. Aku dapat 3 kill awal-awal tu. Gila lah. Nak lari mana? Gila. Nak lari mana? Oh, belah. Oh, belah. Ah, dia pergi mana tu? Asal dia patah. Alamak. Geram aku. Apa jadi ni tu? Dia tak nak jalan pula. Aku tekan atas. Apa dia patah balik? Kepala punya aku nak menjarut ni. Bongok gila tu. Tension tu. Kalau bug lag teruk ni. Gila lah. Diorang ni memang gila. Terbaik. Kena cucuk diorang. 21-2. Baru 7 minit tu. 21 kill. Diorang baru bunuh 2 orang. 3. Sekarang 3. 21 tu. Baru 8 minit ke bawah tu. Tambah nyawa. Legendary. Double kill. Killing spree. Shut down.
Yay, finally aku mati. Gila lah. 37 kill kita orang punya team. Diorang punya team 7 kill je. Cik, aku dengan Arif. Aku dengan Arif lead game ni. 11 kill. Thank you Arif, kau tunggu aku. Terbaik lah kau. Lari, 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 lari. Run, bitch. Run. Double kill. Belah. Kena tembak dengan tahu. Sedih gila ni. Malu, malu, malu. Double kill. Killing spree. Acah-acah je, main geli-geli tu. Nampak tak aku acah dia? Nampak tak aku acah dia? Tak nampak pendek umur. Dia kena main tu, dia kena main. Dia kena main. Dia ingat dia boleh kill aku. Alah, habis dah. Alamak tu je. Alamak tu je. Cik, wah, tak ada nak belagak. Bukan riak tu. Raja seronok tu. Bukan senang tu nak dapat easy game ni. Aku 17 kill, 2 mati, 19 assist. Arif 14 kill, 4 mati, 18 assist. Gila lah.